Rendam, rendam. Kita tiga rendam. Apa buka video saja tak rekam tadi. Aduh. Hai. Ba rekam, ba rekam, rekam, rekam. Ba tak ambil kat gudang tadi. Dah boleh dah sikit. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Tuju rumah siapa tu? Ah, tak tahu tu. Dia koyak naik tepi, tepi, tepi. Dia jadi dalam benang tu kan ni. So, rumah siapa tak tahu nak kena tu. Mana? Zen terbang habis. Habis. Takut Zen terbang tu main gitu. Oh, tu jadi kop tak? Allahu akbar, Allahu akbar. Kayibuk lalu, kayibuk lalu bang. Kayibuk lalu habis. Store kita pada 4 deli habis. Habis pada 4 deli. Tu. Dua kayibuk. Dua tu kayibuk. Oh, habis. Dia empat ni habis. Dia angkat habis bumbung-bumbung.